Tekong so kunci drag kuat-kuat tak tak bunyi klika aku. Tak mau. Tak mau. Kalau dia lari ke atas tu ha. Dia nak Oh, besar lagi badan ni. Jiga sejati. Jiran. Jiran dapat je dah. Oh, cakap ada ikan lalu tu ambil lah. Kayu. Ada. Aduh, jenah. Alhamdulillah bro. Ana jenah. Ha. Ya, tunggu sikit, Cepatlah masa. Ha, tunggu sikit. Yes. Ana jenah. Jim. Tak apa, ikan. Leader dah, Wan? Ada. Kayu. Kena sok dulu. Aku tak boleh angkat. Kiri. Takut dengan aku. Sat. Lepas kiri.
Jackson. Okay, kau tu. Ha, kau je. Lek. Aduh. Ya. Oh, berdoa ni. Biar dia kau ni. Eh, kita tak apa. Kita last minute. Cik. Kita dah tadi dapat ikan kapu lah. Halo. Lupa dah ikan makan sana. Joget. Oh, kerapu. Special kerapu. Wow, full. Nice. Ini geruk-geruk gasak ni Sul. Yang ni sekilo, yang ni sekilo. Dia pindah sebab apa je. Takkan ambil gunting.
Tak mau. Kejam sangat. Kita pindah spot lain. Kuat tak ada ikan. Tinggal kita terus mus. Abi. Tinggal. Kena kita. Kita lah. Bukan terlasak lagi. Telan belan hanya ikan tu. Eh tu. Grup. Saiz tu. Kena yang warna tu juga. Kita dah habis dah warna tu. Kaya dah 30 gram. Ya, okey dah wan. Karau je wan. Ya. Wow. Wow, angkat terus. Dan ikan karang. Bunyi. Tak sahur, tak sahur. Oi. Tiga ada bunyi. Oh. Betul ada saiz. Oi, ada main. Ya. Hati tekong dah kembali jernih lah. Hati tak hitam lah. Cik. 30. Ui, kasar. Dan dia ni gegrut ni. Good size. Okay. Oh, good size. Wah, tu cikgu pula. Ha. Dia repeat balik. Good size. PG biasa. Oh. Kasar. Besar. Oh, sama size. Alhamdulillah. Dia bodeh. Kasar. Oh. Kasar. Turun. Okay. Double strike. Alhamdulillah. Habis. Oh. Auto release. First time dapat mayung. Auto release.
Ready. Oh. Okay. Wow, aku akhirnya. Belum lagi. Kena naik dulu. Kena naik dulu baru tahu. Strike. Oi. Double. Lagi. Double strike. Strike lagi. Strike. Jangan kasih chan. Pagi belakang ni. Kita tengok yang ni dulu. Yang ni akan naik dulu. Kayu saja ni. Jaga tu ikan tu. Jim kata rogi aku makan. Tak apa. Makan dulu. Tengah makan kan. Okay ni. Lek ni. Padu lah. Ah, dah nampak dah. Oh, sama juga. Ui, lagi besar. Tolong. Oh, dia. Ayo. Buat dia. Oh, mayo. Ni pun boleh buat kari ni. Tuh, mantap. Mayung lagi. Mayung beli udang. Tak tahu lah ni. Banyak sangat. Asyik dia je strike. Wah, mayung. Cantik ni. Mayung. Cantik sudah sedap. Gerut-gerut. Oh yo. Jangan. Oh, dia dah dapat. Oh, lesen A. Pet mayung. Ya, besok panggil mayung ah. Betul. Oh. Besar. Woi. Mayung lagi. Dia ke tulang tu grup-grup mayung tu. Derik tak kunci.
Boleh. Siapa sebut tadi? Siapa sebut dia tanjung? Ada saiz. Okey, saja ambil, ambil. Oi, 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 ganas. Oi, hai, hai, hai. Hai, hai. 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 Main-main ni. Hai, hai, hai. Alhamdulillah. Lenguh tu, lenguh. Lenguh. Tolong, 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 Anik. Nek. Ui, besar. Ui, bapak. Nek. Bang, tukar spot bang. Lebih drag sikit awak. Oh, dah bakar tau. Kasi panas lain lah. Kasi panas lain lah. Berut-berut lagi. Wih, double. Ha, double. Kau ni, kau. Kau terus kau jangan jok, jangan jok lagi. Kayuh, kayuh. Ha, kayuh dulu. Ha. Ha, nyentuh. Double strike, double strike. Double strike. Oh, pula. Okey, dah on. Nampak ke tu? Wah. Jari. Jah. Macam sangkut dah. Lekang pun eh. Tiga strike. Double strike. Tiga strike. Triple strike. Otek. Oh, ni macam ni. Haa, buka dah. Bela kita. Bela. Tarau je. Panjang-panjang otak ingat. Ui, ada. Otak. Ingat ada ikan belakang ikut.
Giru-giru.